Okay, hari ni Mas nak buat oat. Tapi tak ada buah-buahan tau. So just simple oat je. Menggunakan Nutrigain, Clary Ungu. Alright, oat ni just letak dalam 2-3 sudu. Jangan letak banyak-banyak. Sebab lady ni ramai tanya, ramai pernah nampak Mas kat luar kan. Cakap, asal kau kurus sikit kan. Tapi tak, aku tak adalah pakar-pakar sangat. Jadi pakar-pakar, bukan tu pemakanan kan. Tapi ini lah yang Mas makan. Mas dah letak sentuh langsung nasi. Okay, nasi tak makan, minum air manis pun tak makan. Memang betul-betul nak buat, kalau boleh setahun tu, setahun lah buat macam ni makan. Okay, alright. Ini letak dulu chicken tu. Letak satu paket. Satu paket tu tak apa-apa, dia just 50 gram je. Alright. Sebab dia ada dalam, dia ada brown sugar tau. Brown sugar pula, brown rice dalam tu. Okay. Selepas dah tuangkan semua ni, baru lepas ni baru masukkan susu. Okay. So IF ni bagus sebenarnya. You all should try intermittent fasting ni. Okay. Kalau tak belum buat, buat puasa. Okay. And then letakkan susu. Susu kena beli yang rendah lemak. Okay, jangan beli yang mana-mana ada perisa-perisa tu. Jangan. Okay. Memang struggle sikit sebenarnya nak lose weight ni. Memang banyak gila struggle. Kadang lepak dengan member pun, kita, dia orang makan snack, kita makan Okay, and then kita letakkan yogurt. Okay, yogurt ni kita beli yogurt rendah lemak juga. Kalau boleh beli yogurt yang betul kosong tau. Jangan beli air perisa tu. Okay, actually yang situ gula banyak tau. Okay, alright, letaklah 2-3 sudu. Mana yang mana tahu suka yogurt lebih kecil. Okay, then kacau. And then baru kita kacau bla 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 bla. Kecil. Okay, kacau sampai sebati. Okay, sebenarnya oat yang oat Mas beli ni original oat yang memang sebenarnya dia boleh pakai panas dengan, kalau kalau ada strawberry ke banana kau boleh letak lah, lagi sedap lah sebenarnya. Jadi kalau ada jar letakkan jar, kalau tak ada jar letaklah kacauan je.